nama penuh dulu. Mak Zuana nak tanya kan, macam mana datang itu dah di mana? Adakah siapa yang hajar kata-kata dia ni? Kata-kata dia ni hajar daripada suami saya. Kami dah lama tengok kereta ni, memang berminat. Dari tahun 2003 lagi. Dalam banyak-banyak kereta, kenapa Toyota Carina? Ada Honda, Spring, sebagai apa Toyota Carina? Tak tahu. Dia punya design dia cantik. Dia memang nampak compact. Dia really good. Tapi dia memang comment dia pun okey. Dia boleh sedikit tak pun dia okey. Dia weekend dia family car. So, dia nak bawa dua orang. Dua orang boleh lah. Nak bawa ramai pun boleh. Dia memang convenient car lah. Macam Toyota ni, adakah hadiah harga jika ada Carina juga sebenarnya? Tak tahu je sebab kereta lama saya yang Honda tu ada orang nak beli juga walaupun dia tengah jual. Tapi dia pun suruh beli. Mungkin ni hadiah nak pujuk saya sebab dah jual kereta Honda tu dan dia beli dengan kereta Carina ni. So macam you agak kecil kan, dari segi size dan kalau ni perempuan kan, kalau lelaki pun Carina. Tak rasa macam janggal ke buat kereta agak besar? Mula-mula tu rasa janggal juga. Tapi once dah biasa, dah get used to it, memang lama-lama dah okey lah. Kira tak ada sekarang. Macam rakan-rakan tempat kerja lelaki semua ada atau macam syak ni mereka ada? Ada macam komen macam? Ada juga. Ada yang macam tak percaya kan kita perempuan boleh bawa kereta yang macam ni. Tapi once kita dah minat dengan satu-satu kereta tu, tak kira lagi sport car atau ataupun apa, kita rasa kita boleh bawa kereta tu dan kita tak payah nak kata apa-apa.